Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ustazah Salwani binti Muhammad Zawawi. Hadha al-yawm sanadrus al-lughatul arabiyyah li safi ar-rabi' tahta al-mawdu' uhibbul madrasati. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Okey, untuk hari ini pembelajaran kita bahasa Arab tahun 4 bersama-sama kita tenaga pengajar hari ini iaitu Ustaz Azman bin Ahmad Syafi bersama dengan pelajar Husna Humaira. Jadi saya jemput Ustaz Azman. Tafadhal mashkura. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Syukran jazilan ila Ustazah Salwani sebagai moderator kita pada hari ini. InsyaAllah pada hari ini, Ana Muallim Azman Saudar Risikum akan ngajak kamu semua bahasa Arab tahun 4. InsyaAllah. Baik. Kita boleh mulakan kelas sekarang insyaAllah. Hal antum musta'idun? Ustaz Arab semua sudah bersedia. Okay, baik. Okay, bersama-sama Ustaz hari ini, Ustaz juga bersama seorang murid lah untuk mewakili antum semua iaitu Husna Humairah. Husna. Assalamualaikum. Assalamualaikum Husna. Salam. Kaifa haluki? Alhamdulillah. Mu'alim ana bi khair. Okay, insyaAllah hari ini kita akan belajar tajuk tahta al-mawdu uhibbu madrasati. Okay. Sebelum itu ikra'u ad-du'a ma'an. Okey, semua tanda tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alaina hikmataka wa ansur alaina min fadlika rahmatika ya arhamar rahimin. Kita baca maksudnya. Ya Allah, bukakanlah ke atas kami hikmat-Mu dan limpahilah ke atas kami khazanah rahmat-Mu. Wahai yang maha pemurah lagi maha penyayang. Amin. Okay, baik. Sebelum kita nak mulakan kelas pada hari ini, sesiapa yang ada buku teks di rumahnya, di rumah masing-masing, anak-anak murid ustaz yang ada dekat rumah boleh buka buku teks. Muka surat 67, Saba'atun Wasit Turunak 67 ataupun boleh scanlah QR code dekat sini. Nanti Ustazah Salwani share link dekat komen tu, nanti boleh klik dan cari muka surat Saba'atun Wasit Turunak 67. Baik, sebelum kita nak mula kelas, sebelum sambil-sambil awak nak cari muka surat tu, siapa yang ada handphone, okey, bolehlah. Okey, bolehlah. Okey, type www.minti.com dan masukkan kod ni. Husna Humaira pun boleh cuba buat. Okey, type ni www.minti.com. Ustazah Salwani boleh share link juga www.menti.com ni kepada murid-murid yang sedang tengok dan masukkan kod 645754. Sitatun arba'atun khamsatun sab'atun khamsatun arba'atun. Masukkan dan awak tulis dekat ruang komen tu ayu makanul jami fi madrasah tu tak ataupun madrasah kutilah.
Manakah kawasan yang cantik dekat sekolah awak? Ha, tulis dekat sini. Nanti kita tengok sama-sama jawapan kawan-kawan. Okey, baik. Ustaz bagi masa 3 minit ke 3 minit untuk kita tunggu jawapan. Ha. Okay, kita tengoklah kalau ada kita dapat tengoklah. Ha. www.linti.com lepas tu masukkan kod 645754. Husna dapat? Belum lagi. Ha, tak apa, Ustaz tunggu. Yang dekat rumah tu boleh cuba masukkan satu jawapan, tak apa. Ha, tu ada kantin dataran surau. Ha, kita tengok pula jawapan kawan-kawan kita. Dia kata tempat yang cantik dekat sekolah kita kantin dataran surau. Ha, kita tunggu lagi. Ustaz tunggu lagi 2 minit ke 3 minit. Kita tengok apa jawapan-jawapan kawan di rumah. Okay, caranya pergi dekat www, pergi kat Google. Lepas tu awak type ataupun awak klik je link yang Ustazah Selwani share di ruang komen. Kemudian masukkan kod 645754, dia akan keluarlah ruang untuk awak tulis tempat-tempat yang cantik di sekolah kamu. Okay, Ustaz bagi 2 minit lagi, kalau tak boleh tak apalah, kita teruskan. Okay, Ustaz nak tahu je mana yang awak rasa cantik sekolah, apa kat tempat sekolah kita yang mana kawasan ni cantik, yang awak mungkin sedang merindui tempat-tempat yang berada di sekolah kita. Husna, Husna dah share jawapan? Belum. Boleh tak Husna? Boleh. Tak apa, kita tunggu. Anak-anak murid dekat rumah boleh tak? Boleh tak? Boleh tak masuk? Okey, setakat ni yang bagi tahu kawasan yang cantik dekat sekolah kita kantin. Ha, cantik kantin sekolah kita besar. Ah, ha, perpustakaan dia kata. Perpustakaan. Perpustakaan pun kawasan yang cantik lah. Surau dan kantin. Dan sebenarnya banyaklah lagi kawasan yang cantik dekat sekolah kita. Okey, baik. Okey, jadi kita teruskan. Hai Anuwafi. Okey, jadinya hari ni kita nak belajar tajuk tu. Tajuk apa? Uhibbu madrasati. Ma makna uhibbu madrasati? Saya sayangkan sekolah saya. Siapa yang sayangkan sekolah dia? Cuba tulis kat ruang komen tu. Saya sayang sekolah saya. Cepat Ustaz tunggu. Okey, saya nak tengok. Siapa yang sayang sekolah dia, tulis. Saya sayang sekolah saya. Sayang tak? Husna, sayang tak sekolah? Sayang. Okey, sayang. Okey, uhibbu madrasati. Tetapi pada minggu lepas, awak semua dah belajar dengan Ustazah Salwani tentang inilah perkataan-perkataan yang ada di dalam sekolah kita. Jadi hari ni Ustaz akan ajar isim isyarah lah. Maksudnya kata tunjuk. Kalau dalam bahasa Melayu kita ada ini, itulah misalnya. Tapi hari ni kita nak belajar isim isyarah inilah, tapi fil lughatul arabiyah, dalam bahasa Arab. Okay, kita tengok. Tengok dulu. Okay, ada dua lah. Isim isyarah lil qarib, maksudnya isim isyarah yang dekat, maksudnya kata isyarat ataupun kata tunjuk yang dekat, iaitu yang bermaksud ini. Dalam bahasa Arab kita ada
dua lah yang tersimu ialah kismaini, yakni awalan muzakkar lah dia untuk lelah, untuk lelaki. Kalau isim isyarah lil muzakkar, muzakkar ni bermakna lelaki. Maksudnya perkataan itu khusus untuk lelaki. Kita gunakan haza, haza, haza. Okay. Murid dekat rumah boleh ikut ulang haza, haza. Okey, Husna, ikra'i, ikra'i ma'i. Haza, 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 haza. Okey, ni lil muzakkar, untuk lelaki sahaja yang menggunakan haza. Ha. Kalau kita nak guna ataupun perkataan itu melambangkan ataupun ada tanda-tanda perempuan ataupun mu'annas, kita panggil perempuan ni, perempuan, kita guna hazihi, hazihi, hazihi. Murid-murid dekat rumah, hazihi, ikra', ikra' umai, hazihi, hazihi. Okay, Husna, ikra'i hazihi, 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 hazihi. Okey, dua-dua, dua-dua perkataan ini bermaksud i, inilah bermaksud i, ini, ha, bermaksud ini, ini. Tetapi dalam filogatul Arabiyah dia lil muzakkar haza, lil muannas hazihi, tak boleh silap. Fahim tu? Husna, ya Husna, fahim, fahim ti? Fahim tu. Fahim tu, alhamdulillah. Okey, kita teruskan. Okey, sebelum kita nak masuk kepada pembelajaran hari ini yang sebenar-benarnya, baik, kita cuba ingat semula apa yang Ustazah Salwani dah ajar pada pembelajaran yang lepas lah. Okey, baik, kita ingat semula perkataan-perkataan, kalimah-kalimah al-kalimah al-madrusah yang Ustazah Salwani dah ajar. Baik, kita tengok. Awalan, idaratan. Idaratan, ha, dekat apa? Murid-murid dekat rumah, ha, tulis apa? Apa makna idaratan? Ha, idaratan. Siapa yang ingat? Siapa yang ingat Ustazah Salwani ajar apa? Ma makna idaratan? Idaratan. Husna, ikra'i idaratan. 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 Murid-murid dekat rumah, apa? Ma makna idaratan? Ma makna idaratan? Ya Husna, ingat tak? Ma makna idaratan? Ya Husna. Ya. Baik. Per, per. Ya Husna. Ya. Apa makna idaratan? Per. Pejabat. Apa makna idaratan ya Husna? Pejabat. Pejabat. Okey, summa. Sanian, kalimah yang kedua yang kita belajar pada kelas yang lepas iaitu hadiqotun. Hadiqotun. Murid-murid kat rumah boleh tulis jawapan di ruang komen. Ma makna hadiqotun? Hadiqotun. Ya Husna, ikra'i ma'i hadiqotun. Hadiqotun. Ya, hadiqotun. Hadiqotun. Apa makna hadiqotun? Taman. Okey, taman. Asanti ya Husna. Okey, salisan. Maktabatun. Maktabatun. Maktabatun.
Maktabatu. Maktabatun. Okay. Ya Husna, ikra'i. Maktabatun. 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 Okey, ma makna maktabatun? Perpustakaan. Perpustakaan atau filogatul Ingliziyah dalam bahasa Inggerisnya apa? Like? Library. Library. Mumtaz ya Husna. Okay. Rabi'an yang keempat yang kita dah belajar. Faslun. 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 Ma makna murid-murid dekat murid-murid di rumah. Ma makna faslun. Ha. Kita kalau nak belajar mesti duduk kat dalamnya. Ha. Faslun. Ya Husna. Ma makna faslun? Kelas. Okay. Asantum. Kelas ataupun bilik dar. Bilik darjah. Okey. Dah lama tak masuk bilik darjah kan? Okey, seterusnya khamisan al-kalimah yang seterusnya hammamun. Hammamun. Ya Husna ikra'i. Hammamun. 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 Apa makna hammamun ni? Kalau kita asyik-asyik ada ramai murid yang bila muallim masuk dia mesti nak pergi tempat ni. Apa maksud dia? Ma makna hammamun? Tan? Tanya. Ma makna hammamun? Toy? Toilet. Toilet ataupun tan? Tandas. Okay. Sadisan al-kalimah yang keenam dan yang terakhir untuk hari ni. Untuk kalimah yang kita akan belajar lah. Mat'amun. Okay, ma makna mat'amun ya Husna? Kantin. Kantin. Mat'amun. Kantin. Yang kalau kita buat surihat, kita akan ke kantin. Okay, baik. Hari ni kita, kalau apa, murid-murid tengok di sini. Ni ada gambar seorang murid perempuan. Bermakna semua perkataan dekat sini di muka surat dalam buku ni adalah membawa maksud dia adalah perempuan ataupun muannas. Okey, muannas lah, sebab muannas ni perempuan dalam bahasa Arab. Husna, Husna nak tanya kenapa dia perempuan? Kenapa semua idaratun, hajifotun, maktabatun, kita katakan dia perempuan? Lima Azhar, kenapa? Kerana ada tamar butoh di hujung huruf. Li'anna. Apa? Ada tamar bu, mawujud tamar butoh fi hadhil kalimah. Wujudnya tamar butoh dekat perkataan-perkataan yang inilah maksudnya wujud tamar butoh di kalimah idaroton, hadikoton, wa maktabatun. Bila ada tamar butoh, kebiasaannya ia adalah perempuan. Sebab dalam bahasa Arab, kita kena tahu kategori perkataan itu sama ada dia lil muzakkar untuk lelaki ataupun untuk perempuan. Sebab tata bahasa kita nak gunakan untuk perkataan-perkataan seterusnya betul. Tu specialnya, istimewanya bahasa Arab dia ada jantina juga berbanding dengan bahasa-bahasa yang lain. Okay. Di sini pula, Husna ni gambar budak lelaki ke perempuan ni? Lelaki. Lelaki. Jadi lelaki apa? Muzak? Kar. Muzakkar lah. Okay, kita ustaz dah ganti. Muzakkarlah muzakkar sebab dia tak ada tamar bu. So, mudahlah dia tak ada tamar buto. Kalau dia ada maksudnya dia muannas.
Haslah. Okey, pertama sekali awak kena kenal pasti sama ada perkataan itu ada tamar butoh ke tak ada. Kalau ada dia perempuan, kalau dia tak ada dia lelaki, barulah kita boleh masukkan sama ada dia hazah atau hazihi. Hasan tu murid-murid dekat rumah faham? Okey, faham? Kalau faham cuba tulis faham. Tulis ha? Faham. Faham tak murid-murid ustaz kat rumah? Okey, faham. Okey, alhamdulillah. Husna, ya Husna, faham ti? Faham tu. Alhamdulillah, faham. Okey, baik. Husna, cuba baca. Ida rotun. Ida rotun. Summa. Hadiqot. Summa hadiqotun. Maktabatun. Okay. Ha'ula al-kalimah mu'an. Nas. Nas. Okay. Asanti. Okay. Ni. Faslun. Faslun. Hammamun. Mat'amun. Ha'ula al-kalimah lil. Lil muzakkar. Lil muzakkar. Okay. Asanti. Okay. Kita sambung. Okay. Kita tengok. Satu persatu. Okey, ni gambar apa? Ida rotun. Okey, ikut ustaz. Haza ida rotun. Haza ida rotun. Haza ida rotun. Ya Husna, ittabi'u ni. Ikut ustaz. Redit, ulang. Haza. Ikut haza. Haza. Ida rotun. Ida rotun. Rasa betul ke salah tu? Salah khoto. Oh, nanti ustaz beritahu kenapa salah. Yang sebenarnya hazihi. Hazihi. Ida rotun. Ida rotun. Hazihi ida rotun. Hazihi ida rotun. Okey, ni gambar apa? Pejabat. Apa? Pejabat. Pejabat lah kan. Tempat selalu tak pejabat adalah tempat-tempat ni macam tempat guru besar, penolong-penolong kanan. Macam ni lah kan. Ada meja-meja ni. Okey. Kita tengok. Okey. Ha. Okey. Ikra'i. Murid-murid, ustaz yang dekat rumah boleh sama-sama baca. Ha. Zihi. Ha. Zihi. Hazihi hazihi ya Husna ikra'i hazihi hazihi ida ida rotun ida rotun hazihi ida rotun hazihi ida rotun. Okey. Sekejap ustaz nak tukar warna dah. Okey. Ha. Zihi. Ida. I. Da. Da rotun. Ni kena panjang sikit lah sebab ada A. Lih. Okey, jadi hazihi ida rotun. Ya Husna, ikra'i. Hazihi. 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 Ida rotun. Ida rotun. Apa makna? Apa makna? Hazihi ni tadi maksudnya apa Ustaz kata? Ini. Okey, i. Ini. I. Ida rotun pe? Jabat. Okey, Ivan, ma makna al-kalimah hazihi ida rotun? Jadi apa maksud hazihi ida rotun? Apa maksudnya? Ini pejabat. Okey, ini? Pejabat. Pe? Jabat.
Pejabat. Pejabat dalam bahasa Inggeris apa Husna? Office. Pandai. Office. Kalau bahasa Inggeris apa? This office. Betul tak? Kan? Ini office apa? The office ke this office? This is office. This is office. Okay. Mumtaz Asanti. Okay, kita tengok pula. Okay, kita nak tahu sama ada ni untuk lelaki ke untuk perempuan. Ha, dah ada dah tu tanda-tandanya. Husna, ha, cuba murid-murid kat rumah teka. Ni lelaki ke perempuan? Perkataan Ida Rotor ni lelaki ke perempuan? Ha, cuba tulis kat ruang komen. Ha, lelaki ke perempuan? Ha, muzakar atau mu'annas? Ha, kita tengok jawapan. Okay, Husna. Husna rasa ni jawapan ni lelaki ke perempuan? Apa? Mu'annas ke muzakar? Mu'annas. Mu'annas. Lima Azhar. Kenapa? Kenapa mu'annas? Ma alamat tuha. Apa alamatnya? Sebab dia punya akhir dia ada tamar buta. Ha, akhirnya ada tamar bu. Ada huruf tamar bu. So, ha, Mumtaz. Okay. Okay, perempuan. Farizah Azmi cakap perempuan. Ha, bagus. Mubarak ya Farizah Azmi. Okay, tengok ha tu. Perempuan. Jadi, Ida Rotun ini lil mu'annas untuk perempuan. Siapa yang kata lelaki? Salah. Sebab tu kita tulis hazi hazihi. Bukan ha. Okay. Hazihi Ida Rotun. Ha, ikra'i. Ya Husna. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Okey, murid-murid dekat rumah boleh ikut ustaz baca. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Okey. Okey, murid-murid yang dekat rumah dan Husna, buka buku tulis bahasa Arab. Kan? Buku bahasa Arab. Boleh tulis ni sama-sama dengan ustaz. Jom kita tulis sama-sama. Tengok ni cara tulis. Cara maharatul kitabah. Kemahiran menulis. Buka buku tulis masing-masing. Ambil pensel, ambil pemadam. Kalau salah boleh padam. Tulis sama-sama dengan ustaz. Okay, tengok ni. Huruf. Huruf ha. Tengok macam ni mulanya. Okay, ha. Kemudian kita sambung huruf zal. Silaplah yang tadi tu. Kalau boleh, bagusnya kita bariskan dulu. Ha, zi. Tu, hi. Ha. Okay. Pastikan tulis tu cantik dan betul. Hazi dari atas turun ke bawah, bukan dari bawah turun naik ke atas. Itu cara penulisan yang sah. Nah, ikut ni. Nah, murid-murid dekat rumah tulis dekat buku tulis. Nanti buka sekolah ustaz check. Okay. Kena tengok ni, nanti ada latihan di hujung pembelajaran kita hari ni. Nah, tulis alif, ra. Pastikan huruf ra ni mesti dekat bawah. Jangan ra ni dekat atas pula. Tulis ra dekat sini. Ha, ni salah. Okay, khotoun. Okay, tu ra. Tak. Okay, ustaz harap semua murid-murid dekat rumah pun tulislah. Okay. Hazihi Ida Rotun. Okay. Kita baca lagi sekali. Hazihi Ida Rotun. Ha, ya Husna. Hazihi Ida Rotun. Ya Ustaz, ikra'i. Hazihi Ida Rotun. Hazihi Ida Rotun. Siapa-siapa yang dah tulis dekat rumah tu, lukislah gambar pejabat. Cantik-cantik, boleh warnakan. Okay, kita tengok. Kenapa kita katakan dia perempuan? Sebab ada alamat tamar butoh. Sebab tu dia guna hazihi. Jadi dia untuk perempuan. Okay, tak harap dekat rumah
Fahamlah. Sebab kita nak buat latihan lepas pembelajaran. Okey. Suma al-kalimah as-saniyah. Okey, gambar apa tu? Ha, siapa boleh teka? Cuma murid-murid kat rumah teka gambar apa tu? Murid-murid dekat rumah boleh teka tak gambar apa tu? Ha, cuba teka gambar apa. Ha, gambar apa tu? Ada jam, ada meja. Ha, bisa kata gambar ni mesti waktu waktu PKP lah, murid-murid tak ada, tak datang sekolah. Waktu kelas tu kosong. Ha, gambar apa tu? Cuba teka murid-murid dekat rumah. Ha. Okay, Farizah Azmi. Ha, persoalan ni boleh rasanya upkan komen. Ha, Farizah Azmi jawab kelas. Ha, okay, betul tak? Yang benar, rasa betul tak tu gambar kelas? Betul. Ha, betul. Tu gambar ke? Gambar kelas. Okay. Okay, pertama awalan Ismau. Ismau Jai dan okay. Perempuan, okay. Fariza Azmi jawab kelas, okay. Tanya Mubarak, ya. Fariza Azmi kelas, okay. Ya Husna dan murid-murid di rumah dengar dulu. Okay, lepas tu lepas ni boleh ikut. Haza faslun. Haza faslun. Haza faslun. Haza faslun. Okay, ya Husna, ikut Ustaz. Haza. Haza. Faslun. Faslun. Haza. Faslun. Haza. Faslun. Haza. Faslun. Haza. Faslun. Ah, betul. Hairul Azman jawab betul. Assalamualaikum, saya Aiman Naim. Aiman Naim pun jawab betul. Kelas jawapannya. Ha, okey, murid-murid kat rumah boleh ikut. Haza faslun. Haza faslun. Haza faslun. Okey. Okey, kita dah dengar. Cuba kita tengok macam mana kita nak baca perkataan dia. Okey. Ha ha za faslun. Haza faslun. Ha. Haza faslun. Ha. Ikra'u ma'i. Murid-murid kat rumah, murid-murid ustaz kat rumah boleh ikut sama-sama. Haza faslun. Haza faslun. Ya Husna, ikra'i ma'i. Haza. Haza faslun. Faslun. Haza faslun. Haza faslun. Haza faslun. Haza faslun. Ha, ma makna haza faslun? Kalau ni dah teka dah, dah jawab betul. Faslun ini ke kelas. Haza ni ma makna? Ha, ma makna haza ya Usna? I ini. Ha, jadi Izan, fa makna haza faslun ini ke kelas. Okey, kita tengok. Faslun ni lelaki ke perempuan? Ha, muzakkar amuan. Ha, ya Husna, rasanya apa? Murid-murid dekat rumah, ha, cuba teka. Cuba jawab. Faslun ni lelaki ke perempuan? Ha, kalau lelaki tulis lelaki, kalau perempuan tulis perempuan. Ha, tulis kat ruang komen tu, saya tengok jawapannya. Ha, kalau dan dah faham mesti boleh. Boleh jawab lelaki atau perempuan. Ha, gambar kelas ni, kelas ini perkataannya lelaki atau perempuan. Lil muzakkar au lil muannas. Ha. Ah, betul. Farizah Azmi. Ha, Farizah Azmi ni rasanya murid cemerlang ni. Ha, pandai jawab, iaitu lelaki. Ha, betul tak Husna, lelaki? Kita tengok. Ha. Lelaki. Sebabnya kenapa? Lepas ni saya terangkan sebab apa dia lelaki. Ha, Farizah Azmi.
Nur Arina Afifah binti Azhar. Jawab lelaki betul. Rasa Ustazah Salwani boleh rasa up jawapan-jawapannya supaya kawan-kawan lain pun nampak jawapan. Farizah Azmi, Nur Arina, Aiman Naim, Hairul Azman. Ustazah Salwani rasa boleh upkan jawapan kawan-kawan kita yang betul. Okey. Lelaki. Okey, tengok. Haza faslun. Murid-murid kat rumah boleh ikut Ustaz baca. Haza. Haza faslun. Ini kelas. Haza faslun. Dia lelaki. Bila lelaki, bila dia ni lelaki, maksudnya bukanlah kelas ini lelaki. Kelas ni memang tak ada. Tak ada. Kelas ni memang bukan lelaki lah. Sebab kelas kan benda. Tetapi perkataan ini kita, kita mengklasifikasikannya adalah merupakan satu perkataan lil muzakkar, iaitu lelaki. Jadi kita guna haza bukan hazihi. Sebab apa dia tak ada, sebab apa kita katakan dia muzakkar, Husna? Sebab dia tak ada tamarbu. Sebab dia tak ada tamarbu. Semudah i. Mula itulah sebab dia tak ada tamarbu. Okey, sekarang jom kita tulis sama-sama. Okey, murid-murid dekat rumah boleh tulis sama-sama dekat buku tulis masing-masing. Okey, kita tulis huruf H dulu. Okey, ni pastikan besar. Boom. Pastikan H dengan Zal tu dekat atas gari atau garisan ni. Garisan Ustaz buat tu senek. Tapi garisan dekat buku dah pasti lu. Okey, huruf Fa. Pastikan ada lubang lah. Okey, huruf tanda sukun, kemudian huruf yang terakhir huruf lam. Okey. Okey, haza faslun, ini kelas. Okey, kalimah yang seterusnya, kalimah yang ketiga, betul. Jawapan Iman Syazmi pun betul. Yang faslun tadi lelaki. Okey, ya Husna, ni gambar apa? Gambar taman. Ustaz pun yakin yang murid-murid dekat rumah tahulah ini gambar taman. Okey. Dengar isma'u jayidan wa uraddid. Maksudnya dan nanti ulanglah. Hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Ya Husna, hazihi hadihi hadiqatun. Hadiqatun. Hadihi hadiqatun. Hadihi hadiqatun. Okey, ahsanti ya Husna. Okey, kita baca ha hadihi hadiqatun. Okay. Jadi hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Ini taman. Maksudnya hazihi hadiqatun di mana ini taman. Kalau nak cakap Arab, katalah kalau cakap Arab hazihi hadiqatun. Jangan cakap di ini taman. Cakap hazihi hadiqatun. Ya Husna, ikra'i hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Betul. Jawapan Fairizah Azmi, Hairul Azman, Khairin Alisha, Aiman Naib, Iman Syazmi. Betul. Jawapannya taman. Okey, sekarang ni kita nak tahu pula yang perkataan hadiqatun, al-kalimah hadiqatun ini mu'annas atau muzakkar.
Cuba jawab. Muannas, perempuan. Perkataan ni untuk perempuan. Sebab apa? Sebab ada tamar bu, ada tamar buta. Hadi qotot. Hadihi, hadi qotot. Ya Husna, ikra'i. Hadihi, hadi qotot. Hazihi hadi qotot. Ya, murid-murid dekat rumah boleh ikut hazihi hadi qotot. Hazihi hadi qotot. Hazihi hadi qotot. Di mana ini tak main. Okey, sekarang jom kita tulis perkataan yang ketiga. Kalau boleh kat buku teks tu tulis. Buku teks, maaf. Buku tulis tu tulis tiga. Tu tulis hadi qotot. Nanti boleh lukis gambar sekali. Okey, kita tulis huruf H. Hazihi, sebab dia perempuan. Hadi qotot ni ada tamar bu. Okey, tulis huruf H. Huruf ya, huruf qaf. Qa, baris atas, fathah. Kemudian tamar bu, qa. Tun. Ha. Okey. Hadiri, hadi qa, tun. Okey. Seterusnya. Ha, tu. Mesti tahu gambar apa tu. Ha, ada mangkuk jamban tu. Ha. Tu. Itu gambar tandas. Okey, kita nak tahu hari ini, kita nak tahu okay, pembelajaran hari ini kita nak tahu sama ada tandas ni guna dia haza ke hazihi, dia lelaki ke perempuan. Okey, kita dengar dulu kemudian nanti kita belajar. Haza hammamun. Haza hammamun. Okey. Haza hammamun. Haza hammamun. Okey, murid dekat rumah boleh ikut haza hammamun. Haza hammamun. Ya, Husna. Ikut haza. Haza hammamun. Hammamun. Haza hammamun. Haza hammamun. Ini tanda. Okey. Ikut ha. Nah, ha. Ha. Murid-murid kat rumah boleh ikut sekali ya. Za. Za. Ham. Ham. Ma. Ma. Mun. Mun. Ha. Za. Ha. Za. Ham. Ma. Mun. Hammamun. Okey, kita tengok macam mana tulisan dia yang sebenar. Haza hammamun. Haza hammamun. Haza hammamun. Ya Husna, ikra'i ma'alustad. Haza. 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 Hammamun. Hammamun. Okey. Perasan tak yang dekat atas ni ada dua mim? Kenapa yang kat bawah ni tiba-tiba ada satu je? Sebab bila dia dua, tanda mati, tanda sukun satu, tanda atas satu. Jadi kita gantikan dia dengan syad, syadda. Asalnya mim ni ada dua. Tapi kita letak syadda dia jadi satulah. Faham Husna? Faham. Jadi kita nak tulis macam inilah. Haza hammamun. Kalau dalam tajwid ni, ni mim syadda. Kena baca wajib de. Ni kalau dalam tajwid ni kena baca macam mana ni? Apa hukum tajwid dia Husna? Wajibul? Tuna. Wajibul? Kuat sikit cakap. Wajibul? Wajibul una. Wajibul una. Wajib baca de. Ngong. Kita belajar tajwid. Okay.
Okey, hadza hammamun. Okey, sekarang kita tengok dia lelaki ke perempuan. Ha, mula-mula kat rumah jawab, dia lelaki ke perempuan? Ha, Arina Afifa jawab lelaki. Okey. Ha, lelaki. Lelaki. Ha, tengok. Ha, kan ada budak lelaki. Dia jadi dia lelaki. Okey, hadza hammamun. Okey, kita baca lagi sekali. Hadza hammamun. Sebab apa dia lelaki? Sebab dia tak ada tamar bu. Alamak, maaf, salah tulis. Sebab dia tak ada, dia tak ada tamar bu. So, maka lelaki kita gunakan ha, kita gunakan hadza. Okey. Okey, sekarang murid-murid pegang pensel. Jom kita hayya naktubu ma'in. Kita tulis sama sama. Ha. Okay, tulis dekat buku tulis. Tulis ni perkataan yang keempat. Ha. Mim. Eh, sorry. Ada tanda syak dah. Kejap. Saya nak padam. Alah, salah lagi. Kejap ya, Ustaz betulkan. Mim, lepas tu huruf alif, lepas tu huruf mim. Mim ni beri apa ni? Ha, tu tan, tanwin dia ada. Jadi hadza hammamun. Khamisan, kalimah yang kelima. Ha, cuba teka, cuba murid-murid tu. Ha, tu. Tu tempatnya kalau kat sekolah kita besar. Ha, dekat depan bilik Jacob tu, kat sebelah bilik Jacob. Ha, kalau masuk dalamnya kita tak boleh nak bising-bising. Kita kena senyap. Dah guna kena, dah guna buku kat dalamnya kena simpan balik, iaitu perpustakaan, iaitu maktabat. Okey, jadi dengar dulu. Isma'u jayyid. Hadhihi maktabat. Hadhihi maktabat. Hadhihi maktabat. Ya Husni. Ulang. Hadhihi. Hadhihi maktabat. Maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Murid-murid kat rumah, hadhihi maktabatun. Okey, murid-murid kat rumah, hadhihi maktabatun. Okey, kita tengok. Okey. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Ya Husna, ikhwai ma'al Ustaz. Hadhihi. Hadhihi maktabatun. Maktabatun. Okay, murid-murid kat rumah, ikut Ustaz baca. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi maktabatun. Okey, betul. Nur Imelda Soraya tulis perpustakaan. Adam Syarif perpustakaan. Okey, pandai-pandai semuanya. Anak-anak murid Ustaz ni pandai-pandai. Aiman Naim pun betul. Sohihun. Ijah batuka sohihun. Okey, Aiman Naim. Aiman Naim cakap ni perempuan. Aiman Naim Ustaz tak tanya, dia jawab dah. Okey, Aiman Naim cakap maka tabatun ni perempuan. Betul. Sohihun. Mubarak alaika. Okay. Hadhihi
Maktabatun. Okey, ni perempuan sebab dia ada ta, ada ta marbu to. Jadi dia perempuan. Okey, jadi kita guna dia hazi dah. Ha. Kalau guna haza, haza maktabatun. Betul ke salah Husna? Kalau kalau Ustaz tulis haza maktabatun, sahihun au khata'un ya Husna? Khata'un. Husna? Khata'un. Betul. Khata'un tu maksudnya salah. Okey. Sekarang jom kita tulis sama-sama. Awak dekat rumah semua tulis dekat buku tu. Tulis. Okey, tengok. Okey, jom tulis sama-sama dengan Ustaz. Hadihi. Mata ta tun. Okey, hadihi maktabah tun. Okey, perkataan yang terakhir untuk hari ini tu gambar, gambar apa tu? Gambar apa tu? Cuba teka anak-anak murid Ustaz dekat rumah, cuba teka gambar apa tu. Ha, dah lama dah, 3 bulan lebih dah tak pergi tempat tu. Ha, tapi nanti kalau awak sekolah, mesti kena pergi tempat ni, kena jarakkan 1 meter. Tak boleh berebut-rebut dah. Ha, jarak 1 meter. Kena social distancing. Ha. Okay, ni kan gambar kantin. Pandai. Fariza Azmi, Najwa Nordin. Khairin Alisha, pandai kan? Okay. Okay, dengar dulu. Ustaz nak baca ayat kantin Mal'amun. Kalau ditambah ziyadah isim isyarah bil qarib, nah, apa bunyinya? Haza mat'amun. Haza mat'amun. Haza mat'amun. Ya Ustaz? Haza? Haza? Mat'amun. Mat'amun. Betul. Jawapan-jawapan hentum semua yang dekat rumah. Sahihun. Haza, murid-murid kat rumah. Good. Haza mat'amun. Haza mat'amun. Okey. Kita baca. Kita baca. Haza mat'amun. Okey. Haza mat'amun. Haza mat'amun. Ya Husna? Haza mat'amun. Haza mat'amun. Okey, ahsanti. Syukran ya Husna. Okey, sekarang kita tengok kantin ni. Ha, lelaki ke perempuan? Jawapan dah ada ni. Kalau siapa-siapa perasan, ha, dah boleh tahu dah ada jawapan dia lelaki atau perempuan. Ha, sebab dia guna haza ke, dia guna hadihi ke, dia ada tamar butoh ke ataupun tak ada tamar butoh ke. Jadi siapa-siapa yang dah faham mesti boleh jawab. Ni lil muzakkar atau muannas? Lil muzakkar. Sebab apa? Dia tak ada, dia tak ada tamar butoh. Senang tak Usna faham? Faham. Dia tak ada tamar butoh. Okey, jadi sekarang jom kita tulis. Ha. Pastikan kedudukan huruf itu betul pada garisan dan juga baris tu baris betul-betul. Cara tulisan pun betul. Huruf to. Ha, biasanya tulis dia punya, dia punya, dia punya garis apa, dia punya ni dulu. Ha, biasakan tulis yang badan dia dulu. Ain. Okay. Mim. Okay. Okay, Husna ikra'i. Haza mat'amun. Haza mat'amun. Apa makna haza mat'amun? Ini kantin. Ha, betul. Adam Syari jawab betul. Ini kan
Okey, sekarang jom kita ulang semula yang kita sudah belajar. Okey, pertama muannas untuk muannas perempuan. Pertama sekali ni muannas ni bermaksud perempuan. Ustaz bagi letak perkataan P, perempuan. Gambar ni pun gambar perempuan. Hazihi idaratun. Ya Ustaz, ikra'i mai. Hazihi idaratun. Hazihi idaratun. Sanian, hazihi hadiqatun. Hazihi hadiqatun. Salisan, hazihi maktabatun. Hazihi maktabatun. Murid-murid kena ingat semua. Semua yang perkataan ini diguna hazihi. Sebab dia perempuan. Dan dia ada tamarbu. Dia ada tamarbu ta. Jadi, kalau nak jawab, kalau nak jawab kan? Kalau nak jawab, contoh orang tanya. Orang tanya kan? Ha, orang tanya, ma hazihi. Ha, jadi hazihi idaratun. Kalau orang tu tanya, kalau kita nak tanya mahaza, betul ke salah? Salah, sebab dia perempuan. Jadi kalau kita nak tanya pun apa ini? Apakah ini? Maha mahazihi. Kalau kita tunjuk pejabat kan? Ha, contohnya kalau kita datang, contohnya lah, kalau kita datang perpustakaan, kita tanya apa awak jumpa muallim dekat depan pusat sumber, awak kata mahazihi hazihi maktabah. Contohnya ustaz tanya Husna. Contoh Husna, contoh apa bayangkan dekat depan perpustakaan ni ustaz tanya, ya Husna, mahazihi. Jadi jawapannya macam mana? Hazihi hazihi maktabatun. Okey, betul. Asanti. Jom kita ulang. Ya Husna, mahazihi hazihi maktabatun. Betul, ini perkataan macam itulah dan seterusnya. Okey, kita tengok muzakkar pula yang kita belajar tadi. Hadza faflun. Khamisan, haza hammamun, haza mat'amun. Jadi kalau dia lelaki, semua guna haza. Dan dia mesti tak ada tamar buta. Okey, Husna. Husna baca balik daripada nombor 1 sampai nombor 6. Murid-murid kat rumah boleh ikut Husna baca. Hazihi idaratun. Hazihi hadiqatun. Hazihi maktabatun. Haza. Haza faslun. Haza hammamun. Haza mat'amun. Bagus. Tepuk tangan. Sofit. Ya dakum. Betul. Pandai Husna. Ustaz yakin murid-murid kat rumah pun boleh. Okay, sekarang jom kita nyanyi. Okay, sebelum kita nyanyi, murid-murid cuba buka muka teks. Kalau nak buka buku teks tadi, pergi ni muka surat Sab'atun Wasitunah 67 ada dalam buku teks. Okay, sekarang kita nak nyanyi. Nak nyanyi murid-murid boleh pergi buku teks muka surat. Ataupun kita kata luar ni boleh bagi buku teks yang digital tu. Muka surat Isnani Wasamanuna. Okey, boleh. Boleh dengar lah. Dengar sambil nyanyi. Sekejap usap pasang. Okey, murid-murid sedia. Jom kita nyanyi. Okey, sama-sama. Buka muka surat. Isnani wasama nuna. Kemudian ikut lagu ni. Ila madrasatina, hayya, hayya, ila madrasati, hayya, nata'allam, ahli madrasati, hayya, nata'allam,
Okay, nyanyi sama-sama ikut. Nah, dengar tak? Dengar. Okey, habis dah. Okey. Okay, kita dah nyanyi. Okay, sekarang ni Ustaz minta. Okay, jom kita jawab Kahoot ni. Okay. Sekejap. Okay, pergi dekat Google. Sekejap ya. Ustazah Salwani ni boleh share rasa link Kahoot. Link Kahoot dekat ruang komen. Okay. Okay, kita jawab soalan dekat Kahoot ni. Okay, awak type ni www.kahoot.it. Ha, lepas tu masukkan kod 1132237. Ha, klik link tu, lepas tu masuk. Kita nak tengok berapa orang buah boleh, lepas tu kita start. Okay, type www.kahoot.it. Ha, ataupun klik je link Ustazah Salwani bagi tu, kemudian masukkan game pin tu. Wahidun, Wahidun, salah satu, Isnani, Isnani, salah satu, Sabahat. Okay, Husna pun boleh buat. Nah, kemudian masukkan nama dengan kelas. Contohnya, Abu 4 dan 5. Okay. Ha, Muaz 4 dan 5 dah masuk. Lagi Ustaz tunggu berapa orang je ni. Kalau tak ada, tak apa, kita teruskan je. Husna boleh? Boleh. Ha. So, Ustaz tunggu Husna ni. Dah boleh masuk dah Husna? Murid-murid kat rumah boleh? Okay, Husna 5 nilap. Okay, cepat siapa lagi? Type ni www.kahoot.it. Lepas tu masukkan jenpin ni. Lepas tu Ustaz teruskan. Murid-murid tengok saja jawapan dekat screen ni lah, tengok. Okay. Okay, boleh teruskan Ustaz? Boleh. Test time, ha, tengok tu. Okay, soalan pertama. Tadi tu apa? Mahaza. Ha, mana ada 20 tu, pilih jawapannya. Haza mat'amun, hazhi mat'amun, haza mal'abun, hazhi qa'atun. Ah,
Ah, okey, betul. Jawapannya Haza Mat'a Mun. Okey. Husna lima nilam. Okey, Ifan kosong maka. Okey, cepat. Okey, Ma Hazi. Tengok. Tengok gambar. Tengok gambar ni. Apa jawapannya? Okey, jawab. 13 saat. 12. Okey. Seorang apa? Ada yang salah tu. Tengok siapa yang salah. Okey. Okey. Seterusnya. Tu kosong tu jawapan tu. Haza Linguzaka. Betul tak ini lelaki? Lelaki. Tengok. Okey. Muaz 45. Okey. Ifal Lokman nombor 3. Nombor 4 Nur Arina. Kosong lagi. Dia selain betul kena cepat jawab. Siapa dapat, siapa menang nanti Ustaz lanjut. Okey, ni perempuan. Hazihi Lil Mu'anas, betul ke salah? Nak tengok. Okey, jawapannya betul. Tengok. Okey, Mu'ad 45. Okey. Mu'ad 45 masih di atas di Arina. Okey, tengok soalan seterusnya. Yang terakhir. Haza Hammamun. Betul tak? Ha, mana? Haza Hammamun. Mana gambar tandas? Okey. Tengok. Ha, tengok siapa yang menjuarainya. Nombor 3, Irfan Lokman. Okey, tanya. Empat apa tak tahu. Nombor 2, Husna. Dan Faiz yang Dohan Muaz pada 5. Okey, tanya. Mubarak alaikum. Nanti nanti Ustaz belanja buka sekolah. Okey. Okey. Okey, yang terakhir murid-murid boleh boleh scan QR code ataupun klik link yang diberi ataupun nanti Ustaz Ustazah yang ajar awak bahasa Arab akan share dekat Google Classroom ataupun WhatsApp jawab latihan ni sampai kelas yang seterusnya. Ha, boleh scan. Soalan-soalan ni boleh share Google Form tu yang akan ada soalan lah. Soalan-soalan yang awak perlu jawab dan soalan-soalan tu yang ada markah lah dan awak akan dapat sijil lah kalau betul lah. Contohnya ni dah seorang dah jawab dah. Dan Ustaz ada juga tinggalkan dekat sub ni. Dekat. Ha, ni Pak Nilam seorang jawab. Pak Baiduri dah ada yang jawab. Okay. Ha, empat orang dah jawab. Dua orang. Okay, boleh jawab lah. Sampai ke depan. Jangan tak jawab. Nanti tak ada markah. Ustaz tak bagi markah lah. Ha, nanti tanya nama kelas. Masukkan nama. Nanti dapat sijil. Okey, tengok soalan pertama, dia kata Mahaza. Ha, jawab tu. Tu apa? Gambar apa? Nombor dua ni gambar apa? Kena ingat lah. Nak ingat boleh tonton semula video yang Ustaz ajar. Okey, sampailah nombor 10. Okey, buat dekat rumah dan bolehlah. Boleh. Hantar nanti dapat markah. Lebih 80% akan dapat sijil. Okey, itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Sekian, terima kasih. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Ustaz harap semua dapat jaga kesihatan dan kita doa sama-sama supaya urusan kita dipermudahkan dan awak dapat bersekolah seperti biasa. Okay, Assalamualaikum. Ma'assalamah wa ila liqa. Okey, syukran jazilan pada Ustaz Anwar Azman. Okey, itu saja untuk hari ini live bersama Ustaz Azman dan pelajar kita Husna Maira. So, jadi murid-murid yang dah yang ada dengan yang dekat rumah boleh klik link untuk soalan di Google Form ya.
Okay, dan jangan lupa subscribe channel Ustaz Azman, Nur Azman bin Ahmad Jafri. Dan saya ada Salwani WDR. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum.